Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Fauzia Saleh menyatakan sehingga kini masih belum ada sebarang kenyataan rasmi atau pengesahan daripada Kerajaan Negeri Pahang mengenai kelulusan tapak pelbagai kekal PDF sisa pemprosesan nadir bumi yang didakwa dibina di Bukit Ketam, Kuantan. Sebelum ini, Lynas mengumumkan mengenai PDF di Bukit Ketam yang direka bentuk untuk menyimpan sisa pembersihan pelunturan air WLP daripada operasinya. Sebelum ada betul-betul tapak yang diumumkan oleh kerajaan negeri, dan mereka kena announce kepada public, not Lynas. I mean, Lynas is not the government. It's the government yang responsibility to announce. Yeah, yeah, kalau kerajaan negeri kata yes, this is the area that we have identified, and it's not Lynas. So again, saya ingin mengingatkan bahawa they must be more responsible. Beliau yang juga ahli Parlimen Kuantan menyatakannya dalam sidang media selepas majlis jamuan dan sambutan Tahun Baru Cina peringkat Parlimen Kuantan di Sekolah Kebangsaan Tanah Putih, Kuantan. Tapak PDF di Bukit Ketam itu didakwa terletak dalam kawasan tadahan air berhampiran Sungai Riau yang merupakan sumber bekalan air bagi penduduk sekitar Felda Bukit Goh dan Bukit Kuantan.